kawasan ini kami telah pun berbincang dengan pihak PCCCI khususnya dengan pihak Octagon Sdn Bhd untuk mereka wujudkan kawasan ini sebagai salah satu daripada kawasan cultural district, ya, untuk kawasan untuk aktiviti kebudayaan, kerana kawasan ini pernah diwujudkan sebagai salah satu daripada kawasan aktiviti pelancongan dan juga kebudayaan di kawasan kita. Dan saya telah pun untuk pengetahuan juga, pihak kerajaan negeri kami telah merancang sebenarnya dari segi aspek pembangunan bandaraya Ipoh dan juga kawasan-kawasan yang lain yang kami istilahkan sebagai konsep conurbation. Jadi conurbation ini ialah conurbation merupakan satu konsep di mana kita membina kawasan-kawasan baru, ya, pembangunan baru dengan perancangan-perancangan yang teliti, bangunan-bangunan yang teliti bagi menjadikan Perak sebagai sebuah negeri maju yang berdasarkan kepada Plan Perak Aman Jaya yang telah pun kita laksanakan. Dalam tempoh 3 tahun ini kita telah pun menyaksikan bagaimana aspek pertumbuhan di negeri Perak begitu pesat sekali. Dan barangkali juga seperti yang dicadangkan oleh PCCCI juga kepada saya malam semalam, mungkin kita kena lihat balik growth rate di Perak ini, iaitu sekarang ini kita hanya meletakkan 5%, tapi kalau lihat dari segi pembangunan yang pesat yang berlaku di Perak ini bukan 5%, ya, mungkin sudah pun mencapai 6.5 atau 7%. Apapun, kita tidak boleh membuat anggaran-anggaran rambang yang kita akan lihat hujung tahun ini. Sejak tahun lalu sebenarnya pertumbuhan, tapi sebelum ini kita membuat average growth sebanyak lebih kurang 5%. Tapi kalau you see what's happening in Perak for the past few years, it is not 5%. It is more actually. I have to look into it, to review probably. We will engage our UPEN, Unit Perancang Ekonomi Negeri, to relook into the actual growth rate in the state. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada komitmen yang sangat besar sebenarnya, kerana they are the real players. Yeah. As I said just now, the state government, we plan, we create the vision, but they are the players. They are the implementers. If they don't have the confidence to the state government, so they won't do it. But because of the confidence they have, being a very friendly government, a business friendly government, so there they are now, and they are developing. You go everywhere in Ipoh. I'm very happy actually to see the development of Ipoh. But of course, we see it's not now, also for the future, but we have to plan properly.